Baik, daripada Opar kita akan ke Batu Kawar N14 bersama dengan Eric Christopher. Teruskan. Terima kasih rakan penyampai di studio. Saya kini berada di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Chung Hua Sungai Tapang di MJC Batu Kawar yang merupakan salah satu pusat mengundi bagi kerusi Dewan Undangan Negeri N14 Batu Kawar pada pilihan raya umum Dun Sarawak ke-12. Dan pusat mengundi ini telah pun dibuka sejak pukul 7.30 pagi tadi dan nampaknya sudah ramai pemilih-pemilih berdaftar yang hadir seawal pukul 7 pagi tadi untuk menunaikan tanggungjawab mereka sebagai pengundi. Dan cuaca ketika ini agak mendung, namun proses pengundian tetap berjalan dengan lancar dengan segala pematuhan SOP daripada semua pihak yang terlibat pada hari ini dalam suasana norma baharu. Jadi untuk makluman, pusat mengundi di SJKC Chung Hua Sungai Tapang ini mempunyai sebanyak 7 saluran mengundi dan seramai 3,360 pemilih berdaftar dijangka akan hadir mengundi sebelum pusat ini ditutup pada pukul 5 petang nanti. Dan bagi Dun N14 Batu Kawar, seramai 19,465 pemilih berdaftar dijangka akan hadir untuk menunaikan tanggungjawab mereka di 13 pusat mengundi dengan 42 saluran mengundi, manakala 1,210 pengundi awal telah pun menunaikan tanggungjawab mereka pada 14 Disember yang lalu. Jadi pilihan raya kali ini akan menyaksikan pertembungan empat penjuru di antara penyandang kerusi Dun N14 Batu Kawar, Dato' Sri Profesor Dr. Sim Kui Hian yang mewakili gabungan Parti Sarawak GPS dan akan ditentang oleh calon daripada Parti Tindakan Demokratik DAP Dr. Kelvin Yi, calon daripada Parti Bumi Kejalang Chai Kwe Kun dan juga calon daripada Parti Aspirasi Rakyat Sarawak Fong Pau Tek. Dan pada pukul 11 pagi nanti, Dato' Sri Profesor Dr. Sim Kui Hian dijangka akan hadir di pusat mengundi ini untuk menunaikan tanggungjawab beliau sebagai seorang pengundi. Jadi bagi orang ramai, khususnya pemilih berdaftar di Dun N14 Batu Kawar ini, datanglah untuk menunaikan tanggungjawab anda dan pastikan anda mematuhi segala SOP yang telah ditetapkan bagi sepanjang proses pengundian hari ini. Jadi itu setakat itu saja yang boleh saya laporkan ketika ini. Pastikan anda terus bersama RTM untuk mendapatkan perkembangan terkini berkaitan PRU Dun Sarawak ke-12. Hashtag kami milih, yang sahih hanya di RTM. Sekian saja laporan daripada saya, Eric Christopher. Kembali ke rakan di studio, Hazel, Margaret dan Fazril. Dan Eric, terima kasih. Perkembangan dari Batu Kawar, juga pertembungan yang menarik yang menjadi kita tunggu apakah keputusan di sana. Presiden SUPP, Dato' Sri Dr. Sim Kui Hian berdepan persaingan empat penjuru di kerusi Dewan Undangan Negeri Batu Kawar pada pilihan raya kali ini menentang calon DAP Dr. Kelvin Yi, Chai Kwe Kun daripada Parti Bumi Kenyalang dan juga Fong Pau Tek, Parti Aspirasi Rakyat Sarawak ataupun Aspirasi. Dari Batu Kawar,